isteri kepada si mangsa Samad bin Sulaiman. Awak merupakan suspek utama untuk kes kematian suami awak, tapi awak langsung tak kelihatan sedih. Awak pernah sedih dengan pemergian seorang suami yang berlaku curang pada isterinya? This interrogation, can we make it fast? Because you know, anniversary butik Humaira Design is really soon. Gosh, I'm gonna spend my husband's wealth for this crazy promotion. Perkara tu boleh dibincangkan sekiranya awak terlepas daripada pertuduhan. Sekiranya awak memberikan kerjasama yang baik, saya pasti awak akan sempat untuk membeli belah dan urusan pemilikan harta warisan awak akan dipercepatkan. So, rasanya considered a deal. Mangsa ditemui mati akibat daripada tertusuk peniti tudung di lehernya. Peniti tudung model Brazilian 30 carbine, fully customized handmade dengan serial number 280819. Sekarang pihak kami sedang padankan peniti tudung tersebut dengan tudung-tudung awak. Jap, wait. Seriously, Aini? Awak memang nak si jejaka tampan ni sertai perbualan kita hari ni ke? Awak sendiri pun tahu kan, perbincangan kita hari ni tersangatlah sulit. Kehadiran dia ni, bukankah... Saya akan uruskan dia selepas semuanya selesai. Baiklah kalau macam tu. Hey boy, apa yang awak akan dengar hari ini akan merubah hidup dan cara pandangan awak terhadap kami para wanita. And we're gonna start from the very beginning, okay? Orang lelaki mesti selalu terfikir kan, kenapa perempuan ni asyik hilang pintu tudung dia. Kami bukannya lupa, tapi kami sengaja buat lupa. But why? Sebab peniti-peniti tudung yang korang sangkakan hilang tu, kami gunakan kat banyak tempat. Dan setiap tempat lain kegunaannya. Betul lah, lelaki ni semua lembab. Hey boy, kau ingat macam mana selama ni kami wanita tahu macam mana korang curang dengan kami? Insting? Superpower insting? Kami tahu segalanya disebabkan ini. Peniti tudung ini mampu bertindak sebagai penjejak kasih kecurangan para suami. Just a simple touch by it, kami dah boleh access dan fully hack our husband's phone system. What our husband see in their phone, we can see it too, remotely. Tahu semua ni? Tak. Dia sedang berkata benar. How do you think we survive this long with all of your lust lingering around seeking for another woman?
Men have their own secrets. So do we. Hello there. We just get started. Banyak lagi you tak tahu about this tricky little thing. Oh, pernah tak hadap situasi macam ni? Bila korang, lelaki, keluar senyap-senyap tanpa pengetahuan kita orang, but suddenly, setiap langkah korang seperti dijejak dan diperhati. Jangan cakap yang... Yes, betul. Peniti tudung ni juga bertindak sebagai GPS. Hello? Kat mana? And sedikit selingan untuk menjawab persoalan korang. Why setiap kali kami membeli belah, we very choosy to choose what to buy? Sebenarnya kami bukan tak tahu apa yang kami inginkan. Tapi setiap baju, tudung, kain atau sebarang busana yang kami inginkan perlu match dengan specific serial number of our own peniti tudung. You just can't simply take others. To check satu persatu need to buy some time. That's why sepatutnya lelaki ni bersabar. Cause once we got what we want, it's gonna be perfectly fine for us. Oh yeah, for the serial number stuff, menjawab kekeliruan awak tadi, which is in our case, the peniti tudung yang dah stab my husband's neck, also got the specific model and serial number. Mungkin lelaki rasa bila kami pergi kedai beli peniti tudung, ia merupakan satu urusan atau proses yang biasa. Namun korang tak tahu, peniti tudung yang kami beli sangat unik dan spesifik. Kami hanya boleh membeli peniti tudung yang didesain dan dicipta untuk diri kami sendiri. Different people, different model, different customization. Peniti tudung. Peniti tudung kami ditempa khas oleh blacksmith yang handal. Setiap kali lahirnya bayi perempuan di muka bumi ini, akan terus tertempanya satu set peniti tudung yang khas untuk bayi tersebut apabila dia sudah meningkat dewasa. Hey, mengasuk semua ni! Kau yang kena percaya ke? Habis, boleh kau explain kenapa peniti tu korang banyak cacat dalam satu tempat? Handbag, dekat kucing kereta, untuk tujuan apa semua tu? GPS? Macam tu? Hei, aku dah penat lah tengok peniti tu korang banyak sepah satu tempat. Eh, Ahmad, bertenang lah! Berada tempat ya awak cakap. Bayangkan dengan apa yang peniti tudung tu boleh buat. Dan ianya berada di mana-mana saja. Pemerhatian kaum wanita. Where you go, what you do, we all know. We women are connected, completely organized, and secretly rule the world. Even CIA do not know which step we're gonna take next.
Hello, Cik Amy. Kami dah lakukan tes penuh untuk padakan peniti tudung di tempat kejadian dengan tuduh-tuduh suspek. Hasilnya negatif, Cik. Bukan kita satu pasukan ke? Menjaga kerahsiaan para wanita merupakan top priority saya berbanding kes ini. Nampaknya awak lupa seketika menjadi seorang perempuan. Seriously, dalam banyak-banyak lelaki handsome muka ni juga awak pilih untuk menyamar. Come on, man. Nampak macam mana? Ini je yang ada.
Jom, settlekan dia cepat. Lepas ni nak pergi shopping pula. Sempena anniversary Humaira Design. Bermula dengan langkah yang mudah untuk tahu, fon dia. Saya memantau keseluruhan aktiviti fonnya dan saya dapati satu nama yang kerap menghubungi suami saya. Namun, nama sebenar awak disembunyikan dengan rapi sekali. Kemudian, jejak demi jejak dia saya track. Dia banyak pergi ke butik Humaira Design. When I got there, saya perasan dia selalu beli baju yang match dengan specific model and serial number of satu peniti tudung ni. Guess what? Model dan serial number peniti tudung tu match dengan serial number peniti tudung yang membunuh suami saya. Dan peniti tudung tu match dengan peniti tudung model awak, Cik Aini. Macam mana awak tahu peniti tudung tu milik saya? Awak takkan boleh menipu. Kerja hasil tangan saya sendiri. Sungguh ironi. Suami saya menabur sepenuh cinta terhadap awak. Tetapi peniti tudung yang awak gunakan untuk menjejak langkahnya atas dasar curiga, akhirnya membunuhnya. Jom dapatkan koleksi Humaira Design sekarang dengan harga promosi yang hebat. Sempena hari ulang tahun Humaira Design yang ke-14.